Hai, kami dari Nani Friendship. Kami akan membuat slime menggunakan dua bahan saja, iaitu gam dan bahan rahsia. Okey, kamu akan ketahuinya nanti. Okey, kamu kena tengok episod-episod yang Episod sebelum ini kami ada buat slime yang tak jadi. Dia tak sticky. Okey, kembali pada tadi. Bahan rahsia, kalau korang nak tahu, korang kena like and subscribe video kami. Lepas tu kami akan tunjuk. Bila dah ada cukup 10 subscribe, kami akan tunjuk bahan rahsia ni. Mungkin jadi, insyaAllah akan jadi kot slime kami pada sedikit ini. Okay. Pertama kita perlukan bahan rahsia. Kedua, kita perlukan gam macam biasa. Gam ni kita gunakan clear glue ya. Kalau guna white glue saya tak sure apa yang akan jadi. White glue pun boleh, tapi dia akan jadi macam biru tu. Biru macam fluffy slime. Ini bahan rahsia. Kami tak beritahu lagi ya. Seterusnya kamu kena ada bekas dan pengacau. Pengacau dia sangat penting. Saya guna bekas spare sebab bekas saya dalam satu eksperimen yang saya buat. Seterusnya kita gunakan air. Tapi ia bukan double mint ya. Saya nak tunjuk ini air. Tolong sikit. Dan ni ada penyukat dia. Penyukat dia korang boleh guna penutup gam. Penutup gam tapi jangan terlalu besar. Kita nak guna air tu sikit je. Okay. Let's start. Let's do it. Okay, pertama sekali letak gam. Gam korang pun jangan too many terlalu banyak. Tunjukkan dapat sikit. Okay tu dah. Kita nak buat untuk budak kita nanti. Jadi kami akan ada yang lain. Ni, sikit ni. Banyak ni je. Anda boleh rata-rata sikit. Okay, jangan buat apa-apa. So lepas tu jangan buat apa-apa ya. Kalau korang buat apa-apa, habis rosak slime korang. Okay. Lepas tu, kita letakkan. Kita kacau sikit je dulu Sikit. Okay, dah. Okay. Lepas tu, kita letakkan bahan rahsia kami. Okay. Aku buat sini. Sikit je. Bahan rahsia kami sikit saja kami letak. Okay. Guna sudah aku. Kalau korang subscribe, kami akan tunjukkan cara buat bahan rahsia tu. Tapi tidak keseluruhannya. Sebab saya yang menciptanya. Dia guna kepala otak dia sendiri. Tapi tak tahu yang akan berhasil ataupun tidak. Kalau berhasil, Alhamdulillah. Kalau tak berhasil, kita cuba lagi. Kita akan stopkan. Seterusnya, kita kacau. Nak minum dah. Kot lah, saya tak sure. Tapi kalau dalam slime ni saya rasa kita kena gunakan refrigerator. Kau tahu tak benda? Tahu. Tapi sejuk lah. Tapi saya tak boleh sure sebab bekas saya dalam satu eksperimen. Kalau bahan rahsia tu korang rasa tak cukup, korang boleh put lagi Tambah-tambah lagi. Oh, banyaknya engkau. Kita orang macam kat tempat biasa buat belakang rumah. Kalau nak sunyi ke nak senyap, kita orang akan buatlah sendiri. Kita orang baru nak belajar. Okay. Seterusnya kita akan tambah air. Kita akan letak satu sekat je. Jangan terlalu banyak saya nak udah. Sebab saya tadi buat tak terlalu banyak. Okay. Sikit ni tak mungkin. Sikit. Yang ni tak banyak ni, bukan banyak ni. Bukan banyak ni, macam ni. Tak, jangan banyak sangat nanti jadi. Sini. Sikit, tak separuh.
Okay. Okay. Lepas tu kita kacaukan dia. Kacau dia laju-laju. Slide kena faster. Not slow. Walaupun ada orang ni buat tak faster sangat kan. Tapi kita nak buat faster. Kalau korang nak buat fast, kalau korang nak buat Kata korang lah. Tapi kita orang bagi satu tip ni. Buat faster lah. Kalau korang nak jadi dan bagi dia berhasil. Kenapa? Saya perlukan gam sikit. Okay, aku pun perlukan gum. Some gum. Some glue. Dan juga bahan rahsia. Hmm. Sebab rasa macam bahan rahsia saya ni. Tak berapa pun banyak sangat weh. Kau tolak aku. Aku. Sorry ya. Kita orang guna bahasa yang kasar. Tapi biasalah. Buat zaman sekarang. Kita tak tepat. Memang Orang satu lagi bahan rahsia tapi dia dah habis. So saya perlu ambilnya dan saya tak boleh ambil dia. Ini adalah bahan rahsia yang saya gunakan. Bahan rahsia saya. Dan ia jadi seperti ini. Dalam bekas uji kaji saya. Cik. Dia telah menjadi. Tengok macam fluffy kan. Tak tahu fluffy dia. Comel. Itu pun saya letak dalam refrigerator. Kita tak berbincang pun tak tahu. Tengok dah sampai. Ah. Tak ada rasa. Buka je lah. Tak tahu dia. nak buat macam kau jadi. Ni dia. Dia macam nampak berbuih-buih kan? Sebab korang guna bahan rahsia tu dia kandung dengan sabun. Kita orang bahan rahsia ni kita orang tak letak deterjen, slime apa nama? Kita orang tak letak Slime activator dengan banyak lagi yang korang gunakan untuk slime ni berhasil. Macam semalam kita orang letak dynamo, hari tu kita orang letak dynamo dan ini hasil dia. Yang saya tunjuk tadi. mungkin beberapa jadi. Dia macam fluffy sikit je, dia tak melekat. Dia ada warna biru cerah. Korang Dia boleh tengok. cantik. Itu pun saya ada letak juga bahan rahsia saya. Jadi macam ni. Okay, kita Cepat gunakan. Kita orang akan buat satu video tu tentang budak-budak membuat slime. Korang tengoklah jadi ataupun tak jadi. jadi dia Harap-harap mampu. dia orang menjadilah. Sebab takut kalau dia orang menjadi, kalau kita orang jadi, maknanya budak-budak lagi power daripada kita. Kita orang tak menghalang. Jadi dia orang nak buat macam mana? Jadilah. Nanti kita orang kampung tu. Nanti lepas kita rasa dah cukup masa kita tu. Tengoklah. Okay, sekarang. Aku campak dalam refrigerator. Okay. Okay, sekarang kita orang nak letak dalam refrigerator. Nanti part tu ya selepas kita orang keluarkan daripada refrigerator. Dalam peti ais ya. Kalau korang tak tahu refrigerator tu apa, peti ais. Peti ais refrigerator tu. Jadi, bye. Tengok part tu tau. Kena tengok. Jangan lupa subscribe. Kalau korang tak subscribe, Like korang and rugi. subscribe. Like. Kalau korang tak subscribe and like, kita orang takkan bagi bahan rahsia tu. Korang juga kena follow Follow kita orang. IG kami Nani Friendship. Bye bye.